Banyaknya stamp. Betul-betul-betul semua ni akak punya. Puyuh. Ha, nah, tengoklah. Wah, ini stamp bunga je. Betul, tapi jenis lain-lain. Ni bunga anggrek, bunga kertas, bunga tai ayam, bunga... Mesti bunga terbau busuk ye. Dan ni bunga mawar. Cantik kan? Bukan bunga ros ke? Samalah tu. Yang paling akak sayang, yang ni mawar putih. Mahal ni akak beli. Stem ni semua boleh jual ke? Boleh. Angka Atong pengumpul stem. Mesti nak beli. Huh? Ya ke? Ros? Huh? Ya, Opa. Ros datang ni. Akak, ambil satu stem boleh? Ambillah. Yang atas meja tu je. Ya, ya, yay! Ya, ya, yay! Ya, ya, yay! Ya, ya, yay! Oi, dah nak senja. Jangan keluar. Esok je lah, Ipin. Ayah kan kalau jual ni LCD TV.